Isu kekurangan bekalan minyak masak khususnya minyak pekat bersubsidi sekilogram kampung di Kelantan difahamkan ada kaitan dengan penyeludupan minyak masak ke negara jiran. Memetik laporan Astro Awani pada Isnin, di selatan Thailand khususnya di Narathiwat, Sungai Golok, Wong dan Sungai Padi didapati tidak menghadkan pembelian minyak masak pekat itu. Berbeza dengan keadaan di Kelantan di mana pembeli dihadkan kepada satu atau dua pekat sahaja bagi setiap pembelian. Perkara itu diakui seorang warga Thailand yang hanya mahu dikenali sebagai Abimat Sulaiman, memaklumkan tentang penjualan minyak masak bersubsidi yang diseludup masuk dari Kelantan dan dijual di premis perniagaan di sana. Minyak masak pekat pelbagai jenama dari Malaysia mudah didapati di sini, bahkan boleh dikatakan berlambak-lambak dijual di hampir banyak kedai runcit. Peniaga menjual dengan kadar harga 55 baht, sekitar RM7, di pasar dan juga kedai runcit. Orang Thailand tidak ada masalah bekalan minyak masak pekat ini, sebab sentiasa ada dan jarang habis stok, katanya yang tinggal di sebuah kampung di Narathiwat. Abimat berkata, harga minyak masak dari Malaysia lebih murah berbanding minyak masak Thailand yang berharga 77 baht iaitu sekitar RM10.30. Orang Thailand suka beli minyak masak Malaysia kerana lebih murah iaitu antara 50 dan 55 baht untuk paket 1 kilogram berbanding minyak masak botol keluaran Thailand yang dijual dengan harga 77 baht. Tiada hek pembelian minyak masak Malaysia di sini. Kalau nak beli 12 paket pun boleh, asal ada duit, ujarnya. Tambahnya, minyak masak 1 hingga 5 kilogram jenama terkenal dari Malaysia turut dijual di selatan Thailand. Bagaimanapun, harganya agak tinggi dan kurang mendapat sambutan kerana bekalannya sukar diperolehi, jelasnya. You say that I'm psychotic, but then you like it like that. It's like every time the conversation changes.